Shalom. Ya, selamat kembali kita ke Kebaktian Bahasa Malaysia untuk pagi ini. Ya, puji Tuhan kita bertemu lagi. Okey, kita tenangkan fikiran dan hati kita. Kita mulakan kebaktian kita dengan berdoa ya atas 3 perkara. So, perkara yang pertama yang kita perlu doakan adalah untuk kehidupan sepanjang endemik COVID-19. Ya, kita sama-sama doakan semua kita bersedia dan dapat urus diri untuk hidup bersama COVID-19 dengan kita masing-masing ubahkan tingkah bimbingan Tuhan, kita ubahkan tingkah laku dan usaha kita mengamalkan SOP secara berterusan. Dan kita juga doakan supaya kita sentiasa berasa tanggungjawab dan semua kita melaksanakan kuarantin ke diri dengan sukarela sekiranya kita didapati sah positif. Dan kita rasa bertanggungjawab dengan sukarela mendapatkan vaksin. Jadi kita doakan setiap kita di Malaysia khasnya melakukan melaksana kehidupan sepanjang akademik dengan bimbingan Tuhan. Kita doa sekarang. Okey, doa kedua. Kita doakan agar kita sentiasa di bawah naungan Tuhan sepanjang pelaksanaan Pelan Pemulihan Negara. Maknanya walaupun kita melibatkan perjalanan aktiviti secara meluas tetapi tidak akan menyebabkan peningkatan kes jangkitan COVID-19. Kita doa juga di bawah naungan Tuhan, semoga tidak lama lagi sekolah akan dibuka, murid-murid ke taska, tadika, ke sekolah atau pelajar-pelajar kolej dan universiti akan bermula sesi masing-masing dan mereka dapat belajar dengan baik, sentiasa berada dalam keadaan selamat dan sihat dan dihindari dari COVID-19. Kita berdoa. Amin. Okey, doa ketiga kita doakan agar Tuhan sentiasa membimbing umatnya dalam memkukuhkan lagi tahap kerohanian kendiri masing-masing. Ahli-ahli gereja sentiasa setia dalam amalan ibadah. Kita doakan juga kita semua sentiasa dengan semangat menyertai dengan setia menyertai aktiviti-aktiviti gereja yang dianjurkan secara atas talian. Masing-masing berdoa. Amin. So kita teruskan dengan seruan ibadah. Seruan ibadah sama-sama membaca Mazmur 31 dan sama-sama membaca dan menghayati maksudnya supaya kita dapat mengamalkannya dan setia kepada kasih Tuhan.
Untuk pemimpin biduan, Mazmur Daud. Padamu Tuhan, aku berlindung. Janganlah sekali-kali aku mendapat malu. Luputkanlah aku oleh kerana keadilan-Mu. Sebab Engkau bukit batuku dan pertahananku. Dan oleh kerana nama-Mu, Engkau akan menuntun dan membimbing aku. Aku akan bersorak-sorak dan bersukacita kerana kasih setia-Mu. Sebab Engkau telah menilik sengsaraku, telah memperhatikan kesesakan jiwaku. Tetapi aku kepadamu, aku percaya, ya Tuhan. Aku berkata, Engkaulah Allahku. Alangkah limpahnya kebaikan-Mu yang telah Kau simpan bagi orang yang takut akan Engkau, yang telah Engkau lakukan bagi orang yang berlindung padamu di hadapan manusia. Terpujilah Tuhan, sebab kasih setianya ditunjukkannya kepadaku dengan ajaib pada waktu kesesakan. Amin. So sama-sama kita sediakan diri, ya, membuat penyembahan, ya, puji Tuhan dengan penuh semangat, dengan keluluhan hati yang tulus. Yesuslah Tuhan yang layak ditinggikan, layak disembah oleh suku-suku bangsa. Dengan darah-Mu Kau telah tebus dosaku, genapi Tuhan firman-Mu atas negeriku. Hatiku rindu melihat kemuliaan-Mu. Hatiku rindu melihat curahan kuasa-Mu di tanah tercinta, negara Malaysia. Ku berdoa Malaysia, perlu kemuliaan-Mu Malaysia, bagi kemuliaan-Mu. Yesuslah Tuhan yang layak ditinggikan, layak disembah oleh suku-suku bangsa. Dengan darah-Mu Kau telah tebus bangsaku, genapi Tuhan firman-Mu
hiasi kehidupanku dengan kemurahan-Mu. Kau rancangkan masa depanku penuh dengan harapan. Aku ada saat ini, semuanya karena kasih-Mu. Aku hidup hari ini, semua berkat kemurahan-Mu. Terima kasih Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik bagiku. Kau hiasi kehidupanku dengan kemurahan-Mu. Kau rancangkan masa depanku penuh dengan harapan. Aku ada saat ini, semuanya karena kasih-Mu. Aku hidup hari ini, semua berkat kemurahan-Mu. Terima kasih Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik. Aku ada saat ini, aku ada semuanya karena kasih, semua karena kasih. Hidup hari ini, semua berkat kemurahan-Mu. Terima kasih Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik bagiku. Kami hidup hanya kemurahan-Mu Tuhan. Mari angkat kedua tanganmu, sama-sama katakan. Aku ada saat ini, semuanya karena kasih-Mu. Aku hidup hari ini, semua berkat kemurahan-Mu. Terima kasih Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik bagiku. Aku ada saat ini, semuanya karena kasih-Mu. Aku hidup hari ini, semua berkat kemurahan-Mu. Terima kasih Yesus. Puji Tuhan, semoga Tuhan memberkati kita semua. Mari sama-sama kita berdoa. Ya, Aba Bapa di syurga,
sembah sujud kami berikan kepadamu ya Tuhan. Dan ucap syukur kami kepadamu atas berkat penyertaan-Mu dalam kebaktian atas talian pada hari ini. Kami bersyukur dan ucap terima kasih ya Tuhan. Kerana kasih kurnia-Mu kami diberi kesempatan ini untuk memuji nama-Mu dan mendengar firman-Mu yang akan disampaikan oleh saudari Audrey. Urapilah beliau. Kami memohon agar Aba Bapa membantu kami untuk memahami apa yang Engkau kehendaki dan Engkau rencanakan dalam diri kami, agar kami dapat bertindak mengikut kehendak-Mu, agar kami dapat berkata-kata dalam kebenaran dan agar kami mampu saling mengasihi sesuai apa yang telah Engkau teladankan bagi diri kami tentang kasih sejati. Tuhan, semoga kami dapat menjadi ratin-ratin-Mu dalam menyebarkan kasih kepada sesama kami serta boleh membawa kabar sukacita bagi mereka yang terpanggil dan bagi yang memerlukan. Terima kasih Tuhan atas curahan rahmat-Mu dalam kehidupan kami dan keluarga kami. Kami memohon agar Tuhan berterusan meletakkan kami dalam naungan sayap-Mu sepanjang endemik COVID-19 dan pelaksanaan pelan pemulihan negara fasa 4 berjalan lancar di bawah naungan-Mu dan kami semua sentiasa berada dalam keadaan selamat dan sihat. Kami juga memohon agar ibadah yang kami lalui ini boleh berjalan dengan lancar sehingga tidak ada halangan, terutamanya talian internet. Kami serahkan kebaktian hari ini mulai dari awal sehingga akhir acara ke dalam tangan-Mu. Di dalam nama Yesus Kristus, dengan bersyukur kami berdoa. Amin. Okey, sama-sama kita teruskan dengan doa ilham. Tuhan Yesus, kami berdoa bahawa dalam kuasa Roh Kudus, Tuhan bukakanlah hati kami supaya kami beroleh sukacita mengisytiharkan atau membaca firman-Mu. Berbicaralah ya dalam hati kami melalui firman-Mu dan agar firman-Mu berkobar-kobar dalam hidup kami hari ini. Amin. Okay, bacaan Alkitab Mazmur ayat 144, bab 144 dan ayat 1 dan 2. Sama-sama kita membaca. Dari Daud, terpujilah Tuhan, gunung batuku yang mengajar tanganku untuk bertempur dan jari-jariku untuk berperang, yang menjadi tempat perlindunganku dan kubu pertahananku, kota bertengku dan menyelamatku, kota bentengku dan penyelamatku, perisaiku dan tempat aku berlindung, yang menundukkan bangsa-bangsa ke bawah kuasaku. Ini ayat kata Tuhan. Okey, kita teruskan dengan mendengar firman Tuhan yang berjodoh halangan doa peperangan rohani yang akan disampaikan oleh saudara Audrey dijemput. Terima kasih Puan Heng. Ya. Shalom dan salam sejahtera saudara dan saudari sekalian. Selamat hari Sabat. Puji Tuhan dan selamat kembali untuk menyembah Tuhan melalui talian.
Minggu lalu saya telah berkongsi tentang 5 halangan doa, yaitu keangkuhan, pemikiran motif salah atau niat jahat, tidak menghormati istri, tidak mengakui dosa, ketidakmaafan, dan keraguan. Hari ini kita akan lihat lagi satu halangan, yaitu peperangan rohani. Bagaimana peperangan rohani menjadi halangan doa. Ya, teks kita tadi kita sudah baca Mazmur 144 ayat 1 sampai 2. Ya, terpujilah Tuhan gunung batuku yang mengajar tanganku untuk bertempur dan jari-jariku untuk berperang, yang menjadi tempat perlindunganku dan kubu pertahananku, kota bentengku dan penyelamatku, perisaiku dan tempat aku berlindung. Ayat ini mengatakan bahawa, ya, sudah diringkaskan, Tuhan adalah tempat perlindungan kita. Kubu pertahanan, kota benteng, gunung batu, dan penyelamat kita. Di samping itu juga perisai kita. Tuhan yang mengajar tangan kita untuk bertempur dan jari-jari kita untuk berperang. Mengapa firman Tuhan mengatakan Tuhan mengajar kita bertempur dan berperang? Bertempur dan berperang di sini bermaksud peperangan dalam alam rohani. Di Efesus 6 ayat 11 sampai 13 mengatakan, akhirnya hendaklah kamu kuat di dalam Tuhan, di dalam kekuatan kuasa-Nya. Kenakanlah seluruh perlengkapan senjata Allah, supaya kamu dapat bertahan melawan tipu muslihat iblis. Karena perjuangan kita bukanlah melawan darah dan daging, tetapi melawan pemerintah-pemerintah, melawan penguasa-penguasa, melawan penghulu-penghulu dunia yang gelap ini, melawan roh-roh jahat di udara. Sebab itu, ambillah seluruh perlengkapan senjata Tuhan, supaya kamu dapat mengadakan perlawanan pada hari yang jahat itu dan tetap berdiri sesudah kamu menyelesaikan segala sesuatu. Boleh diringkaskan, ya, Efesus 6 ini diperkuatkan, diperintahkan kuat dalam Tuhan dan dalam kekuatan kuasa-Nya. Pakai seluruh perlengkapan senjata Tuhan supaya bertahan melawan tipu muslihat iblis. Perjuangan kita melawan darah daging, bukan melawan darah daging, dan tetapi melawan pemerintah, roh jahat yang mengawal benua, penguasa-penguasa, roh jahat yang mengawal negara, penghulu-penghulu dunia gelap, roh jahat yang mengawal daerah, roh-roh jahat yang mengawal sekelompok atau suku bangsa, keluarga atau seorang. Di dalam kerajaan Tuhan ada hierarki, ya, sama dengan kerajaan gelap, sama juga, ya. Setiap peringkat otoriti mempunyai roh jahat yang bertanggung jawab untuk menimbulkan kekacauan dan gangguan dalam lingkungan tertentu. Itulah sebabnya kamu lihat ada kekacauan di alam politik, di alam pemerintah negara, atau di dalam budaya satu kelompok suku bangsa, dan sebagainya. Setiap orang percaya yang sudah menerima Tuhan Yesus sebagai juru selamat harus bertumbuh dalam firman dan rohani mereka. Mereka mesti paham hidup mereka begitu berarti bagi Tuhan. Sampai iblis juga berjuang untuk jiwa setiap orang yang tidak kenal Tuhan Yesus dan orang percaya, supaya mereka terhilang iman dan kepercayaan kepada Tuhan Yesus. Apakah yang iblis tidak mau kamu buat? Menyembah Tuhan. Bila kamu menyembah Tuhan, hadirat Tuhan berada dalam pujian umat-Nya, dan hadirat Tuhan meliputi kamu. Dan lama-kelamaan kamu berubah menjadi serupa yang kamu sembah. Gangguan iblis
selalu membawa kamu menonton filem atau nyanyian ataupun hiburan supaya waktu terbuang dan tiada waktu untuk menyembah Tuhan. Nombor 2, membaca firman Tuhan adalah merenung dan menghafal firman Tuhan dan menerima wahyu dari firman Tuhan. Supaya pemikiran kamu akan berubah dan melihat segala perkara dengan mata Tuhan. Gangguan iblis membuat kamu sibuk sampai letih, tidak boleh menumpu perhatian dalam bacaan firman. Nombor 3, berdoa. Berkomunikasi dengan Tuhan. Supaya kamu intim dengan Tuhan. Tetapi gangguan iblis ialah begini. Selalu mengganggu waktu kamu berdoa. Ya, telefon berdering, orang datang menjumpa kamu dan mungkin kerja, rumah perlu dibuat dan sebagainya. Si iblis tidak mau kamu mengalami hadirat Tuhan. Kerana kita menyembah Tuhan, lebih kita menyembah, lebih kita menjadi seperti yang kita sembah. Si iblis tidak mau kamu selalu membaca firman Tuhan, merenungkan atau menghafal janji firman Tuhan. Kerana kamu akan menerima wahyu Tuhan melalui firman dan kamu lebih mengenal Tuhan dan diperbaharui dalam fikiranmu. Si iblis tidak mau kamu berdoa selalu kerana kamu akan mati kepada kepentingan diri dan merendahkan hati. Lebih berkomunikasi dengan Tuhan akan menyebabkan kamu mementingkan apa yang perlu dan kamu lebih mengasihi Tuhan dan intim dengan Tuhan. Satu perhubungan yang manis bersama Tuhan. Perjuangan setiap orang percaya ialah berdisiplin untuk menyembah, membaca, merenung, menghafal firman Tuhan, dan berdoa. Inilah yang si iblis menghalang setiap orang percaya supaya tidak bertumbuh dan menjadi dewasa dalam Tuhan Yesus. Lama-kelamaan, jika amalan menyembah, membaca firman dan berdoa diabaikan, kamu akan bagaimana? Kasih kepada Tuhan menjadi dingin, tidak mementingkan firman Tuhan atau perkara rohani, tidak mementingkan berdoa, membuat kamu murtad dan akhirnya seperti kapal terkandas dalam iman. Setiap hari kamu bangun, Tuhan mengatakan, Tuhan mengasihimu. Iblis membencimu. Hidupmu adalah peperangan rohani. Tuhan sedang bekerja keras dan berjuang untukmu, dan iblis juga berjuang untuk jiwamu. Nyawamu telah menyebab Tuhan Yesus datang ke dunia untuk mati atas kayu salib bagi penebusan dosa. Sejak manusia jatuh dalam dosa, Tuhan berusaha memulihkan gambaran Tuhan dalam kita. Pemulihan itu mengambil seumur hidupmu untuk Tuhan, menghasilkan watak Tuhan Yesus di dalammu. Tujuan si iblis semasa setiap manusia di dunia membunuh, mencuri, dan membinasa. Menghancurkan imanmu dalam Yesus. Jika kamu orang percaya, mengheret manusia bersama dia di neraka. Yohanes 10 ayat 10. Pencuri datang hanya untuk mencuri dan membunuh dan membinasakan. Aku, yaitu Yesus, datang supaya mereka mempunyai hidup dan mempunyainya dalam segala kelimpahan. Yohanes 10:10. Bila iblis membinasa, Tuhan yang membawa pemulihan. Setiap kali dalam firman Tuhan, Tuhan begitu mengasihi manusia, ciptaannya, sampai apa yang iblis musnah, Tuhan yang memulihkan. Di Yohanes 10 ayat 10 mengatakan iblis membawa kematian, tetapi Tuhan memberi hidup. 1 Petrus 5 ayat 8 sampai 9, sadarlah dan berjaga-jagalah. Lawan musuh iblis berjalan keliling
sama seperti singa yang mengaum-aum dan mencari orang yang dapat ditelannya. Lawanlah dia dengan iman yang teguh, sebab kamu tahu bahawa semua saudaramu di seluruh dunia menanggung penderitaan yang sama. Si iblis seperti singa mencari orang ditelan, tetapi Tuhan Yesus ialah singa yang benar dari suku Yehuda. Wahyu 5 ayat 5 yang memberi kita iman untuk melawan si iblis. Setiap manusia yang dilahirkan, iblis sudah merancang untuk mencederakan setiap orang yang datang ke dunia. Tujuan si iblis menghancurkan imanmu dalam Tuhan Yesus, kerana dia telah ditewas dan dia tidak gembira Tuhan mengasihi manusia. Sekarang adalah waktu zaman akhir, dan Tuhan Yesus mengatakan di Matius 24 ayat 12 hingga 13, dan karena makin bertambahnya kedurhakaan, maka kasih kesayangan orang, maka kasih kebanyakan orang akan menjadi dingin, tetapi orang yang bertahan sampai kesudahannya akan selamat. Di sini Tuhan menggalakkan orangnya untuk bertahan walaupun kejahatan semakin bertambah sebelum Tuhan Yesus pulang. Di 2 Timotius 3 ayat 1 sampai 5 mengatakan tentang keadaan manusia pada akhir zaman, yaitu hari kita sekarang. Ketahuilah bahwa pada hari-hari terakhir akan datang masa yang sukar. Manusia akan mencintai dirinya sendiri dan menjadi hamba wang. Mereka akan membuang dan menyombongkan diri. Mereka akan menjadi pemfitnah. Mereka akan berontak terhadap orang tua dan tidak tahu berterima kasih. Tidak memperdulikan agama. Tidak tahu mengasihi. Tidak mau berdamai. Suka menjelekkan orang. Tidak dapat menggekangkan diri. Garang. Tidak suka yang baik. Suka mengkhianat. Tidak berfikir panjang. Berlagak tahu. Lebih menuruti hawa nafsu daripada menuruti Tuhan. Secara lahiriah mereka menjalankan ibadah mereka. Tetapi pada hakikatnya mereka memungkiri kekuatannya. Kamu sudah lihat sekarang, zaman kita ini, ramai orang mementingkan diri dan keseronokan diri. Dikatakan menuruti hawa nafsu, bermaksud menuruti kehendak darah daging. Kanak-kanak yang tidak menghormati orang tuanya. Lagi, kebanyakan orang tidak peduli tentang Tuhan. Bagi mereka membuang masa dan mencari wang kemewahan itu lebih penting. Mereka tidak berfikir panjang akan hidup mereka selepas mereka meninggalkan dunia ini. Mereka hidup untuk sekarang dan untuk fisikalnya. Di gereja yang datang, ya, mencari dan menyembah Tuhan atau hanya untuk datang secara amalan agama. Firman Tuhan mengatakan di luar pandangannya, nampak beragama, tetapi mereka tidak mau hidup kudus. Tetapi Tuhan amat besar dan berkuasa. Waktu kamu dilahirkan, Tuhan sudah ada rancangan yang indah bagi setiap orang yang dilahirkan di dalam dunia. Semua rancangan Tuhan sudah tercatat dalam buku untuk kamu. Tetapi kamu harus taat akan pimpinan Roh Kudus untuk menjadi orang yang diciptakan Tuhan melalui firman-Nya. Ya, memang kita sudah jatuh dalam dosa. Ya, kita ada kelemahan. Tetapi juga Tuhan telah menganugerahkan dalam kamu bakat, talenta, keupayaan untuk kegunaan demi kemuliaan-Nya. Tuhan ada rancangannya bagi setiap jiwa yang tercatat dalam buku bagi Dia. Tuhan hanya menunggu kita untuk mentaatinya supaya masuk ke destiny yang diaturkan olehnya. Rancangan terbaik buat kita. Oleh itu, bila kamu mengetahui kamu memiliki bakat dan talenta, apa kamu akan buat dengan karunia Tuhan dan apakah keputusanmu? Mengikut rencana Tuhan atau kehendakmu sendiri? Siapakah musuh jiwa kita? Si iblis dan roh-roh jahatnya. Si iblis adalah salah satu
ketua malaikat. Kita pernah lihat gambar ini. Ya, musik dibina dalam dirinya oleh Tuhan. Ya. Gambar ini tentang si iblis dan Tuhan Yesus. Untuk mengapa ketua malaikat ini, ya, Tuhan menciptakannya untuk menjaga penyembahan di surga. Bila kamu lihat, ya, Tuhan Yesus bersama si iblis, mereka bertanding, ya. Kamu lihat gambar ini. Ini ialah gambar yang salah. Dan banyak lagi gambar yang menunjukkan seperti iblis sama dengan Tuhan. Si iblis tidak setanding dengan Tuhan Maha Kuasa. Gambar seperti ini salah. Gambar ini adalah satu pembohongan. Kamu mesti faham, iblis bukan Maha Kuasa. Dan sebelum dia menjadi iblis, dia adalah salah satu ketua malaikat. Dan dia adalah ciptaan Tuhan. Tuhan membina musik di dalam dia untuk bertanggung jawab menjaga penyembahan di surga. Di Lukas 10 ayat 18. Lalu kata Yesus kepada mereka, aku melihat iblis jatuh seperti kilat dari langit. Iblis memberontak di surga kerana keangkuhan bersama 1/3 malaikat surga. Dan selepas ditewas oleh malaikat perang, yaitu Michael, iblis dihalau keluar dari surga ke bumi. Itulah sebabnya dia menipu orang dengan kebohongannya untuk membelenggu orang supaya memberontak terhadap Tuhan Maha Kuasa. Di Kolose 2 ayat 15. Ya, yaitu Yesus telah melucuti pemerintah-pemerintah, penguasa-penguasa dan menjadikan mereka tontonan umum dalam kemenangannya atas mereka. Gambar ini, ya, gambaran saja ya, tetapi sebenarnya dalam alam rohani begini. Ya, pemerintah-pemerintah, penguasa-penguasa penghulu dunia gelap dan roh jahat telah ditanggalkan kuasa. Mereka seperti banduan, ya, yang ditanggalkan kuasa dalam nama Tuhan Yesus. Firman Tuhan mengatakan mereka mendengar nama Yesus, mereka bertekuk lutut dan mengaku Yesus Kristus adalah Tuhan bagi kemuliaan Tuhan Bapa. Filipi 2 ayat 10, supaya dalam nama Yesus bertekuk lutut segala yang ada di langit, yang ada di atas bumi, dan yang ada di bawah bumi. Dan segala lidah mengaku Yesus Kristus adalah Tuhan bagi kemuliaan Tuhan Bapa. Dengan kematian Yesus sebagai manusia di dunia, Yesus membayar lunas dosa-dosa dunia dan bangkit dari kubur untuk memenangi atas segala pekerjaan si iblis di dunia, khususnya dosa, kesakitan, dan kematian. Tuhan Yesus telah menanggalkan segala kuasa si iblis waktu disalibkan di kayu salib dan bangkit untuk menyatakan kemenangan Tuhan Yesus atas si iblis yang membawa kematian ke dalam dunia. Sekarang manusia tidak harus takut mati kerana akan masuk ke pintu surga ke Tuhan Yesus. Bila Tuhan Yesus berperang dengan si iblis, memang si iblis tidak dapat menahan kuasa Tuhan Yesus. Si iblis tahu dia akan gagal akhirnya dan dia masih mau memberontak Tuhan semesta alam. Kerana dia tahu dia tidak akan menang dan mengheret orang berdosa masuk neraka bersama dia. Kebanyakan orang sesat yang tidak mengenal Tuhan, yang menolak firman dan kebenaran Tuhan Yesus. Tuhan Yesus ialah Tuhan semesta alam, Tuhan Maha Kuasa dan Maha Tinggi. Iblis itu apa? Malaikat Tuhan yang telah memberontak terhadap Tuhan. Dia adalah ciptaan dan oleh itu dia tidak maha kuasa.
seperti Tuhan Yesus. Walaupun dia memang ada kuasa yang terhad, yang diizinkan oleh Tuhan. Bayangkan Tuhan Yesus begitu besar, maha kuasa, maha tahu, dan maha hadir. Berbanding dengan si iblis, hanya malaikat dan ciptaan Tuhan. Bolehkah ciptaan Tuhan berperang dengan Tuhan penciptanya? Iblis hanya memiliki kuasa atas seorang kerana manusia percaya segala kebohongannya. Iblis tidak senang dengan rancangan Tuhan bagi kamu. Oleh itu iblis menyerang kita secara tidak adil, seperti menyerang tersembunyi. Tuhan berjuang dengan adil mengikut firman-Nya. Itulah sebabnya kita tidak mau sengaja berdosa. Kerana si iblis menggunakan dosa kita dan menuduh kita di hadapan Tuhan. Oleh itu bila kita berdosa, kita mesti bertobat dan minta maaf dan disucikan oleh darah Yesus. Barulah si iblis tidak berkuasa atas kita melalui dosa kita. Iblis cuba menghancurkan iman yang kamu ada untuk Tuhan Yesus dengan penggunaan berdosa supaya kamu ikut darah daging, sifat kejahatan kamu, dan akhirnya diikat dan dibelenggu oleh si iblis kerana dosa yang kamu lakukan. Mengapakah bukan semua orang diselamatkan? Hanya kepada mereka yang benar-benar percaya dan mau diubah menjadi kudus seperti Tuhan Yesus. Maklumat Tuhan untuk setiap orang dalam watak mereka ialah menjadi serupa Tuhan Yesus. Roma 8:29. Sebab semua orang yang dipilihnya dari semula, mereka juga ditentukannya dari semula untuk menjadi serupa dengan gambaran anaknya, supaya anaknya itu menjadi yang sulung di antara banyak saudara. Bukan semua orang di dunia diselamatkan. Mengapa? Orang percaya sendiri tidak mengenal Tuhan. Orang di gereja pun boleh jadi sesat dan tidak mengenal firman Tuhan. Dan ada juga yang menolak kebenaran Tuhan. Mereka mau menerima Tuhan Yesus hanya ke surga. Lebih dari itu mereka tidak mau berubah atau meninggalkan dosa. Mau ke surga, perjalanan kerohanian kamu mesti mengikut syarat Tuhan, yaitu menjadi kudus dan watak sebanyak mungkin seperti Tuhan Yesus. Hosea 4:6. Umatku binasa karena tidak mengenal Tuhan. Karena engkaulah yang menolak pengenalan itu, maka aku menolak engkau menjadi imamku. Dan karena engkau melupakan pengajaran Tuhanmu, maka aku juga akan melupakan anak-anakmu. Diringkaskan, umatku binasa karena tidak mengenal Tuhan. Engkau menolak pengenalan itu. Engkau melupakan pengajaran Tuhanmu. Oleh itu manusia binasa karena alasan-alasan atas. Oleh itu manusia digodai oleh dosa melalui keinginan jahat kita. Dan selepas masuk dalam jerat kebohongan si iblis, kita termasuk dalam sangka kebohongan si iblis. Kuasa sangka kebohongan mengurung kita dalam tangan si iblis kerana percaya semua kebohongannya. Kita yang memberi si iblis kuasa atas kita kerana tidak mengenal Tuhan dan firman-Nya. Firman Tuhan penuh dengan janji-janji Tuhan dan manusia tidak tahu firman Tuhan. Efesus mengatakan bahawa perjuangan kita melawan pemerintah-pemerintah, penguasa-penguasa, penghulu dunia yang gelap, roh jahat di udara. Roh jahat yang menipu manusia dan mereka lebih percaya kepada kebohongan si iblis daripada kebenaran Tuhan. Orang yang serius dengan perhubungan mereka bersama Tuhan. Oleh itu ambillah seluruh perlengkapan senjata Tuhan supaya kamu dapat mengadakan perlawanan pada hari yang jahat itu dan tetap berdiri sesudah kamu menyelesaikan segala sesuatu. Perlengkapan senjata Tuhan dipakai waktu kamu ucapkan
ada 6 senjata, yaitu tali pinggang kebenaran, baju zirah keadilan, topi besi keselamatan, sepadu kabar baik, perisai iman, pedang Roh Allah. Semua perlengkapan senjata ada berkaitan dengan firman Tuhan, Alkitab, dan pekerjaan Tuhan Yesus atas kayu salib. Kamu tidak boleh memakai tali pinggang kebenaran jika kamu tidak hidup lurus dan tulus dan jujur. Ini membawa arti kamu hidup sesuai dengan firman Tuhan. Kamu tidak boleh memakai baju zirah keadilan tanpa percaya akan kebenaran Tuhan Yesus. Kamu tidak boleh memakai topi besi keselamatan tanpa percaya akan kematian dan kebangkitan Tuhan Yesus. Kamu tidak boleh memakai sepatu kabar baik tanpa firman Tuhan tentang damai sejahtera Tuhan Yesus. Kamu tidak boleh menggunakan perisai iman jika kamu tidak berdasarkan imanmu atas nama Tuhan dan firman-Nya. Kamu tidak boleh menggunakan pedang Roh Tuhan jika kamu tidak mengenal firman Tuhan dan mentaati firman-Nya. Kamu tidak mempunyai kuasa jika kamu tidak ambil masa untuk berdoa, berhubung dengan Tuhan kerap kali dan berjaga-jaga akan segala penggodaan si iblis. Selalu menyelidiki segala ayat dan perkataan yang kamu dengar dengan firman Tuhan. Bila kamu mengucapkan senjata Tuhan tanpa berbuat segala yang di atas, senjata itu seperti kosong. Oleh itu, jika kamu committed untuk melakukan dan berusaha hidup kudus, si iblis tidak senang menang atasmu. Kerana kamu tahu otoritas dan posisi kamu di dalam Tuhan Yesus. Dan si iblis juga tahu kekalahannya. Langkah pertumbuhan bagi seorang percaya. Setiap orang percaya harus mulai dari orang percaya, murid, hamba, rakan, dan pengantin. Dari tahap murid hingga tahap pengantin, kamu bertumbuh menjadi askar dalam tentera Tuhan. Dengan itu, sebagai askar dalam tenteranya, kita harus kenakan seluruh perlengkapan senjata Tuhan. Oleh itu, kita tidak perlu takut asal kita hidup lurus, sedaya upaya dengan kekuatan Roh Kudus yang mendiami di dalam kita. Roh jahat tidak berkuasa kerana mereka adalah ciptaan dan bukan maha kuasa seperti Tuhan kita. Asal kita belajar berperang dalam alam rohani melalui perlengkapan senjata Tuhan. Kesimpulan, mari kita bertekun berdisiplin dan jangan hanya pedulikan tanggungjawabmu saja dalam perkara duniawi, tetapi mengasingkan waktu untuk memperkuatkan kerohanian batinmu. Itu yang akan menjaga kamu sampai kamu bertemu dengan Tuhan nanti. Jadilah askar Tuhan. Menyembah Tuhan, membaca, merenung, dan menghafal firman Tuhan. Berdoa. Amin. Puji Tuhan. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus, Engkaulah sumber hidup kita. Kita datang kepadamu. Kita katakan Engkaulah pencipta, juru selamat, pelindung, gunung batu, kota benteng kita. Dan kita tinggal dan bernaung di bawah sayap-Mu. Hari ini kita serahkan hidup kita dalam tangan-Mu. Terima kasih mengasihi kita dan sudah ada rancangan yang terbaik buat kita yang Tuhan telah aturkan untuk kita. Oh Tuhan, bagi kita hati yang mau serah sepenuh hidup kita di dunia ini kepadamu untuk melakukan kehendak-Mu dan masuk dalam destiny Tuhan diaturkan untuk kita. Ampuni segala dosa yang kita lakukan dan yang mendukacitakan Tuhan Roh Kudus. Sucikan kita dalam darah Tuhan Yesus dan bantulah kita berjaga-jaga atas segala penggodaan si iblis. Bantu kita ada pengertian dalam kebenaran tentang hidup kita sendiri,
supaya tidak tertipu oleh segala kebohongan si iblis melalui media, pengajaran sesat, dan pemikiran atau pendapat yang salah dari orang yang mengelilingi kita. Ajarilah kita berperang dalam alam rohani dengan menggunakan perlengkapan senjata Tuhan. Kita memakai tali pinggang kebenaran, baju zirah keadilan, topi besi keselamatan, sepadu kabar baik, perisai iman, dan pedang roh Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus. Terima kasih atas senjata rohani Tuhan. Bantu kita berjuang dengan berdisiplin, menyembah, membaca, merenung, menghafal firman-Mu, dan berdoa selalu. Terima kasih atas curahan kuasa dan urapan Tuhan Roh Kudus-Mu. Atas kita dan memberi kita keinginan yang kuat untuk mengikut-Mu dan mentaati-Mu, Tuhan kita. Dalam nama Tuhan Yesus yang amat mulia dan berkuasa. Amin. Mari kita respon dengan lagu Bapa Kami yang ada di sorga. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu. Datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rejeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah pada kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu. Datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah
Mari kita menerima doa berkat. Maka damai sejahtera dan berkat Tuhan Maha Kuasa yang melebihi segala pengertian, menyertai hati dan pikiran kamu di dalam pengenalan dan kasih dari Tuhan Bapa, kasih karunia dari putranya Yesus Kristus, Tuhan kita, dan Tuhan Roh Kudus, berserta kamu sampai selama-lamanya. Amin. Sekarang ialah waktu pengumuman. Kebaktian minggu depan 26 September diadakan secara online. Sila sediakan hati untuk memuji dan menyembah Tuhan. Waktunya ialah 10:30 AM hingga 11:30 AM. Persembahan wang, ya, ada QR code. Saudara-saudari boleh memberi persembahan melalui e-wallet. Jemaah digalakkan untuk menggunakan bank transfer untuk persembahan persepuluhan. Ya. Bulan Oktober adalah bulan misi. Sasaran tabung misi adalah RM90,000. Jemaah-jemaah digalakkan untuk memberi persembahan ini untuk tabung misi. Aktiviti-aktiviti gereja minggu ini, ya, tanggal 19 hari ini, ya, Ahad. Sekolah hari Minggu ini dihentikan sementara. Tanggal 23 September, hari Kamis, ada kebaktian doa bahasa Cina pukul 8 PM. Tanggal 24 September, hari Jumaat, ada kelas membership bahasa Cina pukul 8 PM. Dan tanggal 25 September, hari Sabtu, kebaktian pemuda-pemudi pukul 8 PM. Ini ialah jadual petugas, ya, minggu depan 26 September. Pengurusi ialah Saudari Shirley, pemimpin lagu Saudari Joanne, pengkhotbah saya. Tuhan Yesus memberkati. Terima kasih mengikuti kebaktian hari ini, ya. Persembahan wang. Persembahan wang boleh dimasukkan ke dalam akaun Public Bank, Tampin Chinese Methodist Church, ya. Nombor akaun dipaparkan, ya, sila nyatakan nama, jumlah wang, kebaktian BM, dan hantar resit kepada saudara Edili, HP-nya juga terpapar. Terima kasih, Tuhan memberkati, jumpa minggu depan. Amin.